Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda kerana komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN, Tan Sri Muhyiddin Yassin perlu memberi tumpuan kepada kes beliau termasuk menjawab segala pertuduhan terhadapnya di mahkamah. Peguam Negara, SPRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia dah jawab apa lagi dia nak kata. Bagi saya, dia perlu tumpu kes mahkamah, jawab di mahkamah. Pertuduhan pun sudah dikeluarkan, katanya ketika ditemui selepas merasmikan Hari Air Sedunia 2023 di Stadium Indrah Mulia Ipoh hari ini. Pada Jumaat, Tan Sri Muhyiddin Yassin mempersoalkan bagaimana Jabatan Peguam Negara boleh membuat keputusan lebih awal untuk mendakwanya sedangkan beliau belum memberi sebarang kenyataan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Bekas Perdana Menteri itu mendakwa, beliau mengetahui keputusan untuk mendakwa dirinya sudah dibuat oleh kerajaan walaupun siasatan belum dilengkapkan. Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga pengerusi Pakatan Harapan PH dalam pada itu mengulangi kenyataannya bahawa beliau tidak campur tangan dalam perkara tersebut.